Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid hari ini? Cikgu harap murid-murid sehat dan ceria. Bersama Cikgu Red hari ini, kita akan belajar satu topik pembelajaran yang baharu. Baiklah, tahukah murid-murid apakah tajuk yang akan kita belajar pada hari ini? Mari kita lihat. Cikgu Red akan menerangkan tentang penggunaan golongan kata, iaitu kata seni nama dalam aktiviti seharian. Tajuk ini merupakan salah satu daripada aspek tata bahasa yang perlu murid-murid kuasai dan fahami. Cikgu Red yakin semua murid telah bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran dan mendengar serta memberikan perhatian tentang tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini. Jika perlu, murid-murid sediakan buku nota untuk membuat catatan. Apabila adanya catatan, kita akan dapat membuat rujukan di kemudian hari dan tidak mudah lupa. Di akhir pembelajaran ini nanti, Cikgu Red harap murid-murid dapat mengenal pasti dan menyebut 6 kata sendi nama dengan sebutan yang betul dan dapat membina 3 ayat dengan menggunakan kata sendi nama dengan betul. Sebelum kita memulakan pembelajaran dengan lebih lanjut lagi, apa kata kita fahami terlebih dahulu tentang kata sendi nama. Adakah murid-murid tahu apa itu kata sendi nama? Tahu? Murid-murid perlu mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan kata sendi nama. Kata sendi nama ialah perkataan yang letaknya di hadapan kata nama atau frasa nama untuk menunjukkan tempat, kedudukan, arah, waktu, masa dan punca sesuatu. Baiklah murid-murid, berikut ialah beberapa contoh kata sendi nama. Di sini, Cikgu Red telah senaraikan 6 contoh kata sendi nama untuk kita pelajari bersama hari ini. Kata sendi nama yang pertama ialah di. Di. Kata sendi nama yang kedua, ke. Ke. Kata sendi nama yang ketiga, dari. Dari. Kata sendi nama yang keempat, daripada. Daripada. Kata sendi nama yang kelima, oleh. Oleh. Dan kata sendi nama yang keenam, pada. Pada. Walau bagaimanapun, terdapat juga kata sendi nama lain yang Cikgu Red tidak sebutkan di sini. Pada hari ini, kita hanya fokus kepada 6 kata sendi nama ini sahaja. Baiklah, murid-murid, mari kita pelajari satu persatu fungsi 6 kata sendi nama yang telah kita senaraikan sebentar tadi. Kata sendi nama yang pertama ialah di. Di digunakan untuk menunjukkan tempat atau perbuatan. Contohnya seperti di pasar, dipukul. Kata sendi nama yang kedua, ke. Ke digunakan untuk menunjukkan tempat atau arah yang dituju. Contohnya ke Indonesia, ke kampung. Seterusnya, kata sendi nama yang ketiga, dari. Kata sendi nama dari digunakan untuk menunjukkan tempat atau arah dengan menunjukkan waktu,
atau masa. Contoh, dari Perlis, dari pukul 8 pagi. Selain itu, kata sendinama keempat pula ialah daripada. Kata sendinama daripada pula digunakan untuk menunjukkan punca atau menunjukkan perbandingan. Contohnya seperti cadangan daripada guru kelas, lebih banyak daripada. Manakala kata sendinama yang kelima ialah oleh. Kata sendinama oleh digunakan untuk menunjukkan pembuat dalam ayat pasif. Contoh ayat tersebut ialah kuih itu dimasak oleh ibu. Dan kata sendinama yang keenam ialah pada. Kata sendinama pada digunakan untuk menunjukkan tempat sesuatu perbuatan, tempat sesuatu barang atau menunjukkan keterangan waktu. Contoh, layang-layang tersangkut pada dahan pokok. Ha, bagaimana? Faham kan? Seterusnya, mari kita lihat pula contoh penggunaan kata sendinama yang terdapat di dalam ayat pula. Contoh ayat bagi kata sendinama yang pertama ialah di. Bolehkah murid-murid membina ayat menggunakan kata sendinama di? Baiklah. Mari kita teruskan pembelajaran kita. Baiklah. Contoh ayat yang boleh dibina berdasarkan kata sendinama di ialah daun-daun kering disapu oleh Kalis. Cuba murid-murid lihat ayat tersebut. Kata sendinama di atas menunjukkan perbuatan. Daun-daun kering disapu oleh Kalis. Baiklah, mari kita lihat pula contoh ayat bagi kata sendinama yang kedua iaitu ke. Ayat tersebut ialah Melissa melancong ke Pulau Langkawi. Kata sendinama ke dalam ayat di atas menunjukkan tempat atau arah yang dituju. Melissa melancong ke Pulau Langkawi. Seterusnya, mari kita lihat pula bagaimana kita boleh bina ayat menggunakan kata sendinama dari. Contoh ayat kata sendinama dari ialah Ahnaf berasal dari Perlis. Kata sendinama dari dalam ayat di atas menunjukkan tempat. Ahnaf berasal dari Perlis. Ha, bagaimana? Mudah kan? Baiklah murid-murid, seterusnya kita cuba pula untuk membina ayat berdasarkan kata sendinama daripada. Contoh ayat kata sendinama daripada ialah Ahnaf lebih berat daripada kakaknya. Kata sendinama daripada dalam ayat di atas menunjukkan perbandingan. Ahnaf lebih berat daripada kakaknya. Seterusnya, mari kita cuba pula membina ayat menggunakan kata sendinama oleh.
mari kita lihat ayat untuk kata sendi nama oleh. Keropok leko direbus oleh nenek. Kata sendi nama oleh dalam ayat di atas menunjukkan pembuat dalam ayat pasif. Keropok lekor direbus oleh nenek. Baiklah, akhir sekali kita lihat pula ayat menggunakan kata sendi nama pada. Buku Melissa ada pada Rose. Kata sendi nama pada dalam ayat di atas menunjukkan tempat sesuatu barang. Buku Melissa ada pada Rose. Ha, bagaimana dengan pelajaran tadi? Adakah murid-murid faham kata sendi nama yang Cikgu Red terangkan sebentar tadi? Faham kan? Ya, Cikgu harap murid-murid dapat memahami penerangan yang telah Cikgu jelaskan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, seterusnya Cikgu ingin berkongsi beberapa tips dalam proses melengkap, menyambung dan membina ayat dengan menggunakan kata sendi nama. Pertama, kenal pasti ayat yang ingin disampaikan. Yang kedua, kita perlu kenal pasti kata sendi nama yang sesuai. Yang ketiga, kita hendaklah menyambungkan ayat-ayat berkenaan menggunakan kata sendi nama dengan betul. Cikgu harap murid-murid telah memahami dan jelas penerangan yang cikgu sampaikan tadi. Baiklah murid-murid, seterusnya mari kita sama-sama membuat ulang kaji berdasarkan soalan-soalan yang telah cikgu sediakan. Harus diingat, setiap soalan perlulah dibaca dengan teliti sebelum mula menjawabnya. Baiklah, mari kita mula bersama-sama. Soalan yang pertama, tikar itu diperbuat ruang jawapan daun mengkuang. Apakah jawapan yang sesuai bagi soalan di atas? A. Dari, B. Daripada, C. Pada dan D. Kepada. Ya, betul. Jawapannya ialah B, iaitu daripada. Tikar itu diperbuat daripada daun mengkuang. Seterusnya, kita cuba pula untuk menjawab soalan kedua. Puan Melur berasal ruang jawapan negeri Johor. Baiklah murid-murid, apakah jawapan yang tepat bagi soalan kedua ini? A. Daripada, B. Dari, C. Ke dan D. Oleh. Betul murid-murid, jawapan yang tepat bagi soalan tersebut ialah B, iaitu dari. Puan Melur berasal dari negeri Johor. Baiklah, seterusnya mari kita cuba lagi untuk menjawab soalan yang ketiga pula. Soalannya ialah, Pak Abu bekerja dari pagi hingga ruang jawapan petang. A. Pada, B. Ke, C. Kepada dan D. Di.
apakah jawapan yang sesuai bagi soalan di atas? Ya, jawapannya ialah B. Ke. Pak Abu bekerja dari pagi hingga ke petang. Syabas murid-murid. Kamu telah berjaya menjawab soalan yang cikgu berikan dengan betul. Bagi yang tidak dapat menjawab dengan betul, jangan kecewa. Mari kita cuba menjawab soalan seterusnya pula. Kita cuba menjawab soalan yang keempat. Kampung Nenek Melisa terletak ruang jawapan utara semenanjung. A. D. B. Ke. C. Dari dan D. Kepada. Bolehkah murid-murid menjawab soalan ini? Apakah jawapannya? Tahniah murid-murid kerana dapat menjawab soalan berikut dengan tepat. Jawapan bagi soalan tersebut ialah A. D. Kampung Nenek Melisa terletak di utara semenanjung. Baiklah, murid-murid sekalian, kita cuba pula untuk menjawab soalan yang kelima. Majlis perasmian akan bermula ruang jawapan pukul 9 pagi. A. Pada. B. Kepada. C. Dari. Dan D. Ke. Apakah jawapan bagi soalan tersebut? Syabas murid-murid, jawapan yang kamu berikan tepat sekali. Jawapannya ialah A. Pada. Majlis perasmian akan bermula pada pukul 9 pagi. Seterusnya, kita lihat pula soalan yang keenam. Ukiran itu diperbuat ruang jawapan Perak. A. Ke. B. Dari. C. Kepada. Dan D. Daripada. Baiklah murid-murid, jawapan bagi soalan tersebut ialah D. Bagus. Ukiran itu diperbuat daripada Perak. Wah, bagus murid-murid. Jawapan yang kamu berikan tepat. Mari kita beralih pula kepada soalan yang ketujuh. Soalannya berbunyi, bola itu ditendang ruang jawapan penjuru padang. A. Ke. B. Dari. C. Kepada. Dan D. Daripada. Baiklah murid-murid, jawapan bagi soalan ketujuh ialah ya, B. Dari. Bola itu ditendang dari penjuru padang. Bagus murid-murid, kamu berjaya menjawab soalan yang diberikan. Seterusnya ialah soalan yang ke-8. Soalan ke-8 ialah pinggan itu terjatuh ruang jawapan lantai. A. Ke. B. Dari. C. Kepada. Dan D. Daripada. Apakah jawapannya murid-murid? Jawapan bagi soalan ke-8 ialah A. Ke. Pinggan itu terjatuh ke lantai. Jom kita lihat soalan yang ke-9 pula. Soalannya ialah Julia akan
ruang jawapan Ipoh esok. A kepada B dari C ke dan D daripada. Ya, murid-murid, jawapan bagi soalan tersebut ialah C ke. Julia akan ke Ipoh esok. Tahniah murid-murid, betul jawapan yang kamu berikan. Baiklah, seterusnya mari kita lihat soalan kata seni nama yang terakhir, iaitu yang ke-10. Soalannya berbunyi, surat itu saya terima ruang jawapan Alia. A ke B dari C kepada dan D daripada. Ya murid-murid, apakah jawapan bagi soalan yang terakhir ini? Ya, jawapan bagi soalan terakhir ini ialah D daripada. Surat itu saya terima daripada Alia. Wah, tahniah dan syabas Cikgu Red ucapkan kepada murid semua kerana telah berjaya menjawab semua soalan dengan tepat dan betul. Baiklah murid-murid, sebelum kita mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu Red memerlukan bantuan murid-murid untuk mengisi kata sendi nama di dalam peta buih yang Cikgu Red telah sediakan ini. Cikgu Red akan memberikan sedikit masa untuk murid-murid menyebut dan melengkapkan 6 kata sendi nama yang telah kita pelajari pada hari ini di dalam peta buih tersebut. Baiklah, murid-murid boleh mula mengisi kata sendi nama dari sekarang. Boleh? Ya, teruskan. Wah, tahniah murid-murid. Kamu telah berjaya menyebut dan mengisi 6 kata sendi nama dengan betul di dalam peta buih tersebut. Ya, mari kita semak bersama-sama jawapan yang telah kamu berikan sebentar tadi. Kata sendi nama yang pertama ialah D. Kata sendi nama yang kedua pula ialah ke. Seterusnya, kata sendi nama yang ketiga ialah kamu boleh isikan di dalam peta buih tersebut ialah dari. Kata sendi nama yang keempat ialah daripada. Masih berbaki 2 lagi tempat kosong di dalam peta buih tersebut yang perlu kamu isikan. Apa ya? Kata sendi nama seterusnya yang boleh kamu isi di dalam peta buih tersebut ialah oleh. Dan kata sendi nama yang terakhir untuk melengkapkan peta buih itu ialah pada. Syabas Cikgu Red ucapkan di atas usaha yang telah kamu lakukan. Sebagai rumusan kepada pelajaran kita pada hari ini, Cikgu Red dapati kamu semua telah memahami dengan jelas dan menggunakan kata sendi nama di, ke, dari, daripada, oleh dan pada dengan betul. Cikgu Red percaya selepas ini murid-murid dapat menjawab soalan yang berkaitan dengan kata sendi nama dengan betul pada masa akan datang. Cikgu harapkan
Semoga murid semua sentiasa bersemangat untuk terus belajar. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.